Rồi đây con quà của cô bây giờ này. Cô vô cả mày. Dek, ini kalau ibu ada ni dek. Ini nama dia apa? Dia tanya pula kita. Ni ayah tanya ni dulu. Ni apa hal ni? Ha? Ya. Ha? Ini nama dia apa? Tu nama dia Space Bike. Okey, ayah dah jawab tu. Adik jawab ni pula. Ni ayah tanya. Ni apa hal? Nak cari benda. Nak cari benda sampai macam ni? Nak cari benda ni huruf G. Bukan nak cari huruf? G. Sampai macam ni? Jumpa tak? Tak. Ha? Tak. Tak jumpa? Habis tu, lepas tu buat apa? Lepas tu makan. Makan? Komel. Aduh, ini kak ada ibu kau. Mohon siap kau konon titik. Jom makan tu. Jom. Promise lepas ni kemas balik. Promise saya dulu. Promise. Promise sampai sampai. Lepas ni saya akan tolong kau kemas. Ha? Lepas ni boleh tak saya tolong kemas? Lepas ni boleh tak tolong ayah? Macam mana? Boleh tak saya tolong kau kemas lepas ni? Tolong kau kemas? Ha. Kenapa lah ayah nak ayah tolong Mika kemas pula? Tak tahu lah. Bilik sepah sini sepah lah indah lah ibu bapa adik ni. Bosan ke Hana tak ada? Bosan. Ha? Bosan. Ah, itulah tadi ibu tanya nak ikut ke tidak, dia kata tak nak. Sebab tak nak ikut. Ikut sebab muka tengok TV malam betul ikut. Sebab nak tengok TV malam? Kat mana nak tengok TV malam? Kat sini. Time-time ni nak tengok TV malam. Ingat ayah nak bagi ke siapa-siapa ni tengok TV malam-malam? Bila tak siapa. Bila tak siapa? Kemas sampai siap dulu semua. Ayah tak nak tengok ada siapa-siapa macam ni sikit-sikit pun ayah tak nak tengok. Kalau ada sikit-sikit pun tak dapat tengok TV malam. Okay. Faham tak? Sampai faham ke tidak? Faham. Okey, jom makan. Papa dah siap dah. Jom, jom, jom. Papa tunggu. Jom. Nak main dulu? Apa ni komik ya? Okey. Anak komik boleh. Apa dia? Boleh tak? Apa dia? Komik boleh. Siapa komik? Mika. Ah, Mika komik. Boleh lah. Ya, tolong Mika komik. Ah, ayah tolong Mika komik. Mika nak bagi ayah apa? Bagi ayah. Ha. Ha. Ini bagi tengok bola. Bagi ayah tengok bola? Ha, memang ayah tengok. Time ayah tengok bola pun. Tak ayah bagi lah. Kan? Ayah-ayah yang patutnya cakap kat adik. Kalau tak komik, tak dapat lah tengok apa-apa malam ni. Mika komik saya tolong Mika komik. Mika pun komik boleh TV. Ha? Bila Mika komik, ayah tolong Mika komik juga. Boleh tak lihat TV. Mika pun komik. Bila dia ayat dia macam ni. Bila Mika komen seorang, komen sampai siap, ayah bagi tengok TV. Ha, macam tu. Bila Mika komen ayah, habis tengok. Ha, bila ayah tolong, tak boleh lah tengok. Sebab ayah tolong. Kan? Sebab ayah kena komen sekali sekali. Tengok TV. Ha? TV. Tak tengok TV. Kucap dia ayah. Kan kita tengok TV siang ya. Adik kan time tengok TV siang ya. Tak nak tu. Ha? Tak tengok TV malam. Tapi boleh. Ha? Tapi kita boleh tengok TV lah. Bila? Dulu. Hari tu? Ya. Nah, itu sebab ada Hana, sebab cuti sekolah. Sikit-sikit, sehari dua hari boleh lah ayah bagi tengok TV malam.
Okey lah, boleh lah. Tapi kau main seorang lah. Sampai siap. Okey? Okey. Okey, main dulu. Tapi jangan lupa main. Siapa? Ayah. Okey, jom nama apa? Jom kita main. Nak record ke off record? Main lawan. Ha, kalau nak main lawan, kita komen dulu. Jom. Okey. Off record. Jangan tolong. Okey. Bagusnya. Tak payah tolong. Okey. Ada udang di sebalik batu. Tak komen. Tak komen lagi, Pak. Tengok. Dia sambung main ni. Dia tak komen lagi. Tak payah tolong. Wah, hebatnya. Pandai kau main. Cepat. Baguslah. Baguslah budak ni. Pak nak kubat. Okay. Kubat nak bagi ni. Okay. Dah. Apa dia? Dah. Dah apa? Kemas. Ha? Apa dia? Dah siap? Tapi ada lagi. Ada lagi? Ha, okay. Hantar dulu. Ha? Dah. Tengok kat bilik. Macam tu kau meh. Mana boleh tahu bawah tu? Siap dalam bilik. Dah siap. Dalam bilik yang dalam bilik dah siap? Dah. Dah. Ayah cek. Wow. Ha? Sini kau dah main reka tadi. Ha? Tapi reka enggak ada semua. Tu kotak-kertas tu semua? Dah. Tu ada lagi satu kertas sini ada. Satu bola lah. Itu bantal. Naikkan. Dah. Ni tolak sikit ke dalam. Ye. Ha tu. Dah. Tu pinggan nak dekat situ pula. Siap. Yep. Okey. Ni satu lagi. Ada pun pinggan pula. Tak sempat es. Sebabnya okey. Alhamdulillah. Ha? Alhamdulillah. Sekejap. Apa nak? Ada lagi? Tadi. Dah. Okey. Terima kasih. Nak tengok apa? Bola kampung. Bola kampung. Okey. Bukalah. Ambil remote.
Tak boleh lama-lama. Okey. Bola kampung the movie tu lama. Ha? Bola kampung movie tu lama. Bola kampung movie tu lama? Ha. Nak tengok sampai habis ke? Ha. Nanti lambat tidur. Okeylah, okeylah. Sebab kemas sampai habis hari ni. Sampai siap. Kemas cantik-cantik. Ayah bagi tengok sampai habis. Tapi esok kau miss bangun pagi. Esok bangun pagi. Okey. Tukar YouTube pula. Tukar YouTube pula. Bola kampung kat mana? Kat sini. Apa tu? Netflix. Haa. Besok bangun pagi eh. Teman okay. Opah kita teman opah jalan-jalan bawah. Okey? Okey. Siang sikit.